Tuan Yang Pertua terima kasih kerana memberikan peluang kepada Jerantut untuk terus terus serta membahas laporan Ketua Audit Negara CD ketiga tahun 2025 untuk pengetahuan semua proses ataupun mekanisme audit ini dia ada lima steps yang daripada lima ini bermula daripada perancangan audit membawa kepada pelaksanaannya penemuan dan penilaian audit penyediaan dan semakan laporan audit dan akhirnya pembentangan dan tindakan susulan dan di antara perkara asas di dalam stage pembentangan dan tindakan susulan ini adalah dibentang ataupun diletakkan di atas meja Ahli Parlimen laporan Ketua Audit Negara supaya Ahli Parlimen dan juga orang awam mengetahui uh, tentang tahap takbir urus kerajaan jadi ini satu tindakan yang baik cuma di sini ada satu perkara yang perlu kita detailkan iaitu di dalam uh, kita membincangkan tentang laporan audit negara ini, Tuan Yang Pertua seringkali kita melihat berlakunya pengulangan masalah yang sama isu projek sakit ini ataupun isu integriti isu takbir urus yang tidak baik bukan isu yang baru, ia adalah isu yang lama kenapa berlaku repetitif masalah, masalah yang berulang sebab itu Uh, di sana ada keperluan untuk PAC, ada keperluan untuk jatuhkuasa khas yang ditubuhkan di dalam parlimen untuk memanggil kementerian-kementerian supaya dapat meneliti syur-syur yang telah dicadangkan oleh audit apakah ia telah dilaksanakan oleh KSU ataupun bahagian audit di peringkat kementerian ataupun tidak. Dan ini penting dan saya juga mencadangkan supaya bukan sekadar laporan ketua audit ini diletakkan di atas meja saya mencadangkan laporan susulan setelah tindakan yang dilaksanakan oleh kementerian-kementerian juga diletakkan di atas meja kita supaya kita boleh telitikan agar tidak berlakunya pengulangan kepada masalah-masalah yang terbabit. Itu yang pertama, Tuan Yang Pertua. Yang kedua berkenaan dengan isu integriti dan keterisan dalam program subsidi bantuan uh, rakyat. Saya ingin menarik perhatian Dewan ini kepada satu perkara yang amat dekat di hati rakyat iaitu tentang isu integriti dan ketirisan dalam pelaksanaan program subsidi dan juga bantuan rakyat seperti yang dinyatakan oleh Ahli Parlimen Bayang Baru sebentar tadi Menurut laporan ini, terdapat kelemahan ketara dalam pengurusan subsidi bersasar khususnya subsidi minyak masak paket serta beberapa bentuk bantuan sosial lain di bawah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kementerian Keuangan Audit mendapati bahawa Walaupun subsidi minyak masak bertujuan untuk membantu golongan B40, pemantauan terhadap pengilang dan pengedar masih lagi lemah. Sebahagian pengilang tidak melaporkan pengeluaran sebenar minyak masak bersubsidi manakala sistem pengesanan bekalan ke peringkat runcit tidak berfungsi dengan sepenuhnya. Kesannya, berlakulah kebocoran ketara di mana minyak masak bersubsidi dislewing ke industri, ke sektor industri atau diekspor secara tidak sah. Saya menyokong syur Ketua Audit Negara agar kerajaan pertama memperkukuh mekanisme penyasaran targeting dengan mengintegrasi semua pekalan data penerima. Saya juga menyokong pelaksanaan audit tahunan ke atas semua skim subsidi dan bantuan sosial serta menubuhkan satu unit khas pengesanan penipuan dan penyalahgunaan bantuan agar kebocoran ini dapat dikesan seawal mungkin dan mudah-mudahan dapat dilaksanakan, apabila dilaksanakan syur-syur ketua audit negara ini, maka rakyat yang sepatutnya mendapat bekalan minyak masak paket ini mendapat dengan sewajarnya. Tuan Yang Dipertua, berkenaan dengan projek-projek sakit ini, kalau kita lihat dalam pengalaman kami di bawah jatuh kuasa infrastruktur, jatuh kuasa khas infrastruktur pengangkutan dan juga komunikasi, kita pernah berjumpa dengan KPKT. Kita tanya kenapa berlakunya masalah ini dan bagaimana mekanisme untuk kita memastikan perkara ini tidak berulang. Banyak jawapan yang diberikan oleh pihak kementerian di antaranya menggunakan sistem traffic light system untuk memastikan segala tindakan-tindakan itu dapat dilaksanakan. Tapi uh, tuan ini dipertua dalam keadaan sedemikian perkara-perkara itu masih lagi berulang dan ia bukan sekadar berulang di peringkat perolehan saja seperti yang dinyatakan oleh bayan baru tadi. Ia juga berlaku di semua stage proses pelaksanaan Uh, pelaksanaan projek Oleh demikian saya mencadangkan kepada kerajaan kerajaan mesti rangka segera pelan pemulihan projek RMK12 lengkap dengan senarai projek sakit jangka masa pembaikan aliran dana tambahan dan pemantauan yang konsisten serta ser rapi. Kedua kita tetapkan had masa maksimum ataupun dengan izin cut off time kepada semua projek yang masih lagi belum siap selepas 2025 untuk disemak semula kelayakan dan ditentukan sama ada perlu diteruskan ditangguh atau dibatalkan ketiga kita perlu tingkatkan audit interim ataupun audit forensik ke atas projek-projek lewat agar segala salah urus kelewatan kontraktor ataupun perubahan spesifikasi tanpa justifikasi dapat dikesan awal dan projek-projek yang sangat strategik yang memberi impak tinggi kepada rakyat wajib diberikan prioriti penyelesaian segera dalam satu tempoh hingga dua tahun yang akan datang. Dan yang paling penting, tindakan uh, penutif perlu dilaksanakan kepada kontraktor-kontraktor yang terbabit supaya mereka tidak lagi mendapat kontrak-kontrak di bawah kerajaan. Dan kalau boleh juga cadangan kami supaya segala projek-projek mega ini diberikan melalui GLC. Bukannya dibuka terus tender kepada syarikat-syarikat di luar sana supaya berlakunya kitaran ekonomi kembali semula duit itu kepada rakyat melalui dividen yang diberikan oleh JLC. Yang terakhir, Tuan Yang Dipertua, pengurusan kenderaan kerajaan di bawah konsesi MOF. Berhubung dengan pengurusan kenderaan kerajaan di bawah konsesi yang dikendalikan oleh Kementerian Keuangan, menurut laporan, sebanyak RM1.75 bilion telah dibayar kepada syarikat konsesi bagi tempoh 2021 hingga 2024 Namun Hasil audit mendapati terhadap, terdapat Anggaran penalti berjumlah RM54.51 juta Yang tidak dikutip Serta kerugian RM28.79 juta Kerana Kenderaan yang sudah tamat pajakan Masih digunakan oleh kementerian Atau agensi kerajaan Yang lebih mengejutkan lagi Tuan Yang Dipertua Sebanyak 6,028 Buah kenderaan Dibekalkan lewat ada yang sampai lewat sehingga 508 hari namun tiada sebarang notis tuntutan dikeluarkan kepada syarikat konsesi. Ini saya kata tindakan punitif tadi. Persoalannya yang dipertua, adakah kontrak konsesi ini sebenarnya lebih memihak kepada syarikat daripada kerajaan ataupun rakyat? Sekiranya tidak, mengapa tiada tindakan undang-undang atau tuntutan ganti rugi diambil terhadap kontraktor yang gagal menepati tempoh dan syarat perjanjian? Saya menyeru agar Kementerian Keuangan menilai semula keseluruhan struktur perjanjian konsesi kenderaan kerajaan ini. Jika perlu, bentangkan seaporan penilaian semula kepada Parlimen termasuk tindakan terhadap mana-mana syarikat yang gagal. Kontrak seperti ini tidak boleh dibiarkan menjadi lesen keuntungan tanpa bertanggungjawab. Kerajaan mesti memastikan bahawa setiap kontrak yang ditangani berpihak kepada kepentingan awam bukan kepentingan korporat. Saya ni petua, kita boleh berbeza parti, kita juga boleh berbeza dalam pelbagai perkara, tetapi pastinya kita tidak boleh berbeza dalam soal amanah dan ketulusan. Laporan Ketua Adil Negara ini adalah peluang untuk kita memperbaiki, bukannya kita mendunding jari. Jika kerajaan madani jika kerajaan madani ini berani memperbetulkan kesilapan, maka kami di peringkat pembangkang Perikatan Nasional, kami akan menyokong. Tetapi, jika kerajaan memilih untuk menutup mata maka kami tidak akan berdiam diri sekian assalamualaikum warahmatullahi